nak guna nang tiang hilak kain tah ai. Oke. Entah teh kat penuh hermet teh. Kan yang mesti ye nang lama sebun sui. Ceca, kok perlu kok orang keding tu ha. Dah hek kena kepok ba, tambah kepok tambah kebut. Tong pi guna teh. Ini semua berpesat. Sani arna, ditangga ketin teh. Tof meh. Tof meh. Ada Ramadan mo. Pramruai. Pramruai Ramadan. Sya. Si sya to. Ya. Kita nya di kata. Hadu kata ikop ite. Ya, dang apun. Ya li ya, kata-kata ite mem perput. I wil akai. Pramruai de kan kini Ramadan de lah pramruai. Sut penalti di sut penalti Karbala. Pramruai. Pramruai de sut penalti. Tom te chang de khamat ban. Kumno. Te chang de khamat. Oh, te chang mit khamat. Nang hai kerup kebol. Nang. Sesuk tof tadi tas ubah baik teh, ubah trim teh. Pak tof. Toh, pi sian ngut baya te chan, te dengar suput. Ngarang ni chan. Tof tak sim dengan ni seh. Oh, ngarang ni toh. Te bangan ni ke chan te. Sud pi sian ngut te pe seh kena. Mai kopi ba. Bunga put bunga sa. Jelak hima teh. Ba. Wan mong. Pasien. Mana medan? Tuma. Tuma. Ab dalah put bunga. Teh, sak-sak kecap pap. Dah. Jok mengong. Jok berapa? Itu tadi yuk kebol. Ni bapak yuk kencap. Tentara penyak dah kue re, tapi re ni bisa. Tenta yang ane cam ni kebol. Nah. Yang api cam dia langsung bisa. Ni. Tak ada laput mengat. Abang wah. Barung. Larung itu. Teh, mentat larung. Kecat kita larung teh, pihak boleh bahasa. Kata-katai mo. Kita buat tuyuk kecat. Nah, lah cup. Oh, tu. Wan. Wan rundu. Wan setelah mesti. Oh, pasien lewat. Sani om. Dah. Tak lupa kau ni. Dah. Benda. Pun mo. George. Kalau je sip meh, satu mo, satu mo. Larung mo. Cish, tak pesan deh. Pih pun sakit, pih. Ya, pesan tu deh. Tih. Eh, Chan. Oh, je supi ai bingung tu neh. Sekawut ke kecap deh lali kebol. Tuh. Dia yang kecap seh. Sekawut tak kecap lali seh. Ready. Arung ni. Cish. Ada. Cish. Tate. Dani hala o. Dah. Ronaldo, Wan Messi, tamatnya sebelum jam jai.